baju. Bapak banyak asap lagi. Ini yang cekah. Ya Allah, panasnya. Buka aircon tak boleh? Minggit. Buka pejam. Bila dah tu. Bila apa pula? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salah ibu bapa ya Mirul, amin. Mirul ada tahlil besok eh? Ya. Mirul ada tahlil arwah neneknya. Sedekahkan Al-Fatihah ya guys, sama ramai. Terima kasih. Dia pulang kampung. Kampungnya dekat je. Mirul ke kampung, kampung ni dekat je. Kampung ni 10 minit je dari sini. Beria balik kampung bawa beg. Maju. Nanti dia bokeh. Ambil kan Mirul? Alamak. Mirul. Hmm. Yang nakal. Kamu tu yang nakal. Saya memang nakal. Masya-Allah ya, memang kalau dah rezeki tu tak bila. Amin. Alhamdulillah. Ya. Tak bersuka sangat guys. Poin kita lah mahu nombor 2 tu dekat. Ain galak hob. Dia tinggal sama Mirul. Memang Ain suka Mirul. Nak apa Mirul naik motor? Kampung dia dekat je 10 minit je daripada rumah ni. Kampung dia 10 minit je daripada rumah. Bukan kampung lah. Fitnah apakah ini? Mana saya tahu, saya baca komen. Minyak banyak. Minyak banyak dia bagi. Tak sedap. Hai bro, hai. Tak sedap. Makan apa? Fitur goreng? Mi gombak ke tu? Bukan. Tapi tak sedap. Saya tak selesai cakap tak sedap tau. Memang tak sedap. Dia rasa minyak. Patut bagi banyak. Selalu yang sedap sikit-sikit je kan dia bagi kan. Kembang tu minyak penuh ki bau. Bau minyak saja tu. Dia bukan kuah, dia minyak. Cau ketiau ni saya order.
dengan Apollo aman. Ya. Apollo nombor satu. Masak sendiri sedap juga. Sekejap lagi lah kita goreng ayam lah. Sama aku bilang ni teman saya pasang kowi ya. Tapi tak dipasang juga. Tak ada meja. Tak ada meja. Meja saya pasang besok sampai kot. Besok lusa kot. Pasal satu. Tak sedap guys. Macam mana ya? Rasa minyak kak. Macam Hafiz makan minyak je. Ini siapa bikin kat Kenny eh? Comelnya dia bikin coklat. Comel banget. Ini kat Kenny jualan ke apa ni? Kayaknya jualan ni saya rasa. Guys, kalau kalian nak order coklat, order dengan kat Kenny ke? Ini jualan ni. Sebab ada nama dia Kenny. Nampak? Lagi ni ada kat lain hati tak? Abang Bob! Sedapnya. Saya rasa dia jualan ni. Ada tapak Mickey, tapak tangan Mickey Mouse. Abang Bob, thank you Abang Bob. Ada Mickey Mouse. Sampai juga ni. Comelnya, ya Allah. Kita cuba sebelah ni. Saya nak makan tu lah. Comel sangat. Siapa nak order boleh order dengan Kak Kenny. Saya tak tahu Kak Kenny jualan ke apa ke. Saya main promote je ni. Senang. Sedap. Coklat dia tak manis. Coklat dia tak manis. Sesuai untuk untuk budak-budak, untuk orang dewasa. Rasa coklat ke? Rasa coklat lah. Takkan rasa mi goreng pula. Kimas. Enak. Memang sedap. Love. Ya, siapa nak beli? Korang pergi cari kat Kenny. Pergi cari kat Kenny, okey? Beli yang kita ni. Jangan dia terkejut pula. Eh, bila masa pula aku jual coklat? Haa, dia kan. Tu Alung cakap kamu je coklat. Tanya dia dulu. Kat Kenny ada jual coklat ke? Sebab dia bagi Hafiz. Tapi coklat Hafiz manis. Hafiz ambil jap. Coklat Hafiz Berlis.
Kalau mak-mak yang buat kek, dia tahulah coklat ni. Ni manis. Bun, bun dad. Dia tak pun tak ada. Saya beli kat kedai kek je ni. Bukan nak buat kek ke? Itulah. Saya dah buka dah. Saya dah buka. Saya beli barulah nak buat kek. Dah rapot lah. Dah rapot. Ayamu. Adalah bun. Sebab ni manis. Saya suka yang manis. Tapi yang kat Kedi punya sesuai kira korang makan. Sebab dia tak manis. Sekejap. Okay guys, Afi nak ajak korang teman Afi jap. Boleh tak? Afi dia beli kowi je ni. Apa pasal kowi kat rumah? Kau sendiri je. Kau mama-mama pun Afi pasal sendiri. Assalamualaikum. Sebentar ya. Cara E? Cara E tu apa sayang? Cara E tu apa? Cara E tu apa? Kak, kit tapak kuda ada lagi tak? Hah? Oh, ini Ipan punya kot. Saya tak jual. Saya tak jual kit tapak kuda. Ipan ada jual. Saya tak jual.
Saya ada jual kit tapak kaki kalau kat nak. Kita buat kuda sayang. Macam mana pasang ni? Saya ni mana pernah nak marah-marah orang. Kalau betul bergurau-gurau macam tu kan, takkan semua benda nak ambil serius, betul tak? Takkan semua benda nak serius je, betul tak? Hidup kita ni kadang-kadang kena santai. Betul tak, Adila? Betul tak semua? Betul tak korang? Hidup kita ni kadang-kadang kena santai, kita relax. Jangan terlalu... Obviously... Kejap eh, aku nak bakar jom. Lagi tak lupa sikit. Susah nak masuk ni. Haa, masuk ke? Kita dah bakar boleh masuk. Jatuh punya. So lepas ni Hafidah dah boleh buat pemasangan kowe dekat rumah korang semua. So siapa-siapa nak pasang kowe boleh call Hafiz, okay? Okay, siapa-siapa nak pasang kowe boleh call Hafiz. Call je, okay? Sekali pemasangan tu Hafiz charge dalam, murah je lah, dalam sekali pasang tu mungkin dalam 3 juta. 3 juta lah Hafiz pasang. 3 juta lah. Yang pasang sikit lah, kena ada harga sikit. Ada bezanya sikit, betul tak? Hati dia mahal sikit macam tu. Jadi orang ekon boleh, jadi orang kowe boleh. Multitask kak. Adik akak ni multitask, semua benda boleh. Yang tak boleh satu je, mencintaimu dalam diam. Sik! Tinggal pula handphone kat luar. Ya Allah, sorry. Guys, ada problem sikit ni guys. Sekejap.
Ini saya salah bawa balik pahit lah. Tarik ke lah. Saya salah bawa balik pahit juga. Saya pergi rumah mama tadi. Salah ambil pahit. Cuci sebulan sekali cuci baju. Biasalah juga. Wujud eh, lipat je. Ni, batang pipe ni, saya tinggal lagi satu. Tak apa kak, santai je. Hidup kita ni jangan stres-stres kak. Serius je kak. Kalau kak stres dengan hidup, ya kan? Kalau kak stres dengan hidup, tak ada apa pun kak. Rugi je, serius. Kak stres dengan kehidupan kak akan rugi. Nikmati kehidupan kak. Sebenarnya kehidupan kita tu dah... Kehidupan kita tu sebenarnya dah best lah. Biasalah, malam-malam bekerja ni. Biasalah kak, tak muda sama sekarang. Tak nak muda sama sekarang ni semua. Macam ni lah, malam bekerja. Cari rezeki macam mana nak kahwin, kan cari duit banyak. Mana ada orang nak kahwin, tak cari duit pula. Semua nak kahwin cari duit. Masuk sini. Baik, satu dah siap. Yang tak boleh, yang tak boleh jadi ni kak, pintu habis ni dia kena tembuk sikit kat bawah ni kak. Dia kena tembuk pula kat situ. Aduh, jadi masalah ni kalau kena tembuk ni. Okay. Masalah ni tak kalau kena tembuk pintu pula kat situ. Tak apa lah. Kita tebuk je lah kan sikit. Alah, dia marah kita beli pintu baru. Dia dari luar. Saya nak tarik daripada sinki. Tapi nak laluan sinki tu saya nak letak air tu dekat belah sini. Kobit tu saya nak letak belah kanan ni. Tapi kalau saya letak, kalau saya saya nak letak kat sebelah peti ais. Saya nak letak kat situ, saya nak letak kat situ. Jangan tanya kenapa. Saya nak letak kat situ. Tadi Miru dah bawa dah benda tu. Aduh, silap lah saya. Padahal dia dah bawa dah pipe tu. Ha, dia dah bawa dah tadi. Lepas tu saya cakap dia, tak payahlah Mirul. Tak penting pun. Benda tu rupanya penting. Saya nak test je dulu. Besok baru saya pasang. Sebab meja saya tak sampai lagi. Meja besok sampai. Meja saya besok pun sampai. Sekejap eh.
Kitonyo pendek. Bentar eh. Sekejap, saya kena panjat peti air sekejap. Kitonyo pendek. Allah Akbar. Kitonyo pendek, kitonyo pendek. Sudah Pak, saya pasang sendiri seorang-seorang je guys. Macam ni lah bau laki. Bau laki. Bismillah. Siap dah kopi saya. Malas lah. Okay, besok kita beli meja. Semoga tak bocor. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tak bocor. Saya besok sampai. So, tak sini dulu. Semoga sampai besok lah meja. Saya beli rak kak. Macam mak-mak dah saya rasa kak. Saya rasa saya macam dah mak. Saya dia dah lebih pada mak-mak dah saya rasa. Siap beli rak semua bagai. Mengalahkan mak-mak saya rasa. Kejap eh. Saya tak kawin. Dah boleh dah tu. Boleh apa? Ragu kalau Alung bisa pasang itu. Kenapa? Hah?
Masa gak ragu dengan saya juga? Kenapa mana ragu-ragu dengan saya pula? Tadi bocor pun. Bagus tak? Tadi di sebelah. Cuma itu ni dia dah. Masuk sini.